hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini sebenarnya pengalaman baru bagi saya jadi moderator ini. Tapi uh, kita ada tajuk yang sangat penting hari ini iaitu ulama politik untuk dakwah ataupun untuk parti. Sepertimana yang kita tahu bahawasanya ulama memainkan peranan yang penting di dalam Islam. Ulama merupakan tokoh ataupun insan insan yang dianggap menjadi rujukan umat Islam. Tapi dalam Islam juga kita lihat nas-nas agama telah memperuntuk di samping ia memuji ulama dalam masa yang sama nas-nas agama juga memberikan amaran-amaran yang keras terhadap ulama apabila mereka menyeleweng daripada peranan mereka yang sepatutnya. Dalam surah Al-Araf Allah mengingatkan para ulama wa tlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu asyaitan fa kana minal ghawin walau shina la rafa'nahu biha ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هوى فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل الذين كذبوا بآياتنا فقصوص القصص لعلهم يتفكرون Bacakan kepada mereka wahai Muhammad kisah orang yang kami berikan kepada mereka ayat kami. Kemudian dia insalah, dia keluar bagaimana ular itu keluar daripada sarungnya, dan dia keluar daripada ayat-ayat Allah dan mengi syaitan mengikutnya. Ulama bukan ikut syaitan, syaitan ikut ulama. Syaitan jadi ulama sebagai kepala kerana dia tahu pengaruh ulama. Jika dia kehendaki nescaya kami boleh kekal di dia nak kekal di atas muka bumi. Jika dia nak kami boleh angkat dia. Kami boleh angkat dia kata Allah. Tapi dia nak kekal. Dia nak dapat kedudukan di atas muka bumi. Allah kata famasaluhu wattaba'al hawa dan mengikut hawa nafsu famasaluhu kama salil kal bandingan ulama yang cuba ataupun menggunakan ilmunya untuk kepentingan dunia sama seperti anjing jika sekiranya kamu pergi kepadanya dia meng menghulurkan lidah menjelirkan lidah dan jika kamu meninggalkannya dia tetap menjelirkan lidah yang demikian itu perbandingan yang kami lakukan mudah-mudahan mereka dapat berfikir Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Ulama tak pernah ada dalam Al-Quran Allah menyamakan mana-mana golongan dengan anjing Melainkan ulama Apabila mereka menyeleweng daripada sasaran mereka Di hadapan kita Ada tokoh-tokoh yang yang akan yang dianggap terkemuka dalam negara ini Yang boleh mewakili Jika boleh saya kata aliran masing-masing Sama ada rasmi ataupun tidak rasmi Haa kita ada di sebelah uh, kiri saya uh, al fadil Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man Ketua Penerangan PAS Pusat Dan saya ingat juga naik Presiden PAS Bukan saya ha. uh, Kita ada bersama kita uh, yang berbahagia Tan Sri uh, Harusani Zakaria Mufti Kerajaan Negeri Perak Seorang yang lama dalam jawatan mufti 26 tahun uh, Umurnya saya tak tanya tadi tempat tanya tapi anak beliau Abdul Hakam Allahyarham, Allah yarham sama dengan saya belajar di sekolah jadi kira peringkat bapak lah dengan saya so saya berhati-hati dalam bertanya soalan hari ini Tuan, tadi saya lupa Ustaz Tuan Ibrahim dulu kita kenal sebagai keluar dalam forum perdana pensyarah pusat pengajian tinggi pendakwa mengambil keputusan menyertai PAS dan sekarang dikenali sebagai tokoh pas. Ustaz Fathul Bari semua kita kenal, ulama muda Amno yang uh, namanya uh, kebelakangan ini um, agak meningkat kan. Khususnya khususnya dalam apabila kita ada isu negara baru-baru ini bersih dan kita melihat Ustaz Fathul Bari telah menjadi satu benteng yang uh, ataupun menjadi hujah untuk mempertahankan Ataupun menjelaskan ketidakwajaran bersih itu dengan nas-nas agama. Semua orang-orang ini terkenal dalam negara kita. Saya memulakan pusingan yang pertama. Uh, pusingan ni. kita nak dengar pandangan mereka. Uh, saya memulakan pusingan yang pertama dengan kita perlukan kepada kunci kepada tajuk kita hari ini. Kunci kita yang pertama ialah perkataan ulama. Yang kedua ialah perkataan politik saya nak minta pada pusingan pertama ni kira kita ada ulama ulama ni terkenal dalam tradisi dia bila buat tarif jami' dan mana dia mesti tepat dan tidak merewang orang oh, tahu kata dia akan cakap dalam misal lima minit ni apakah ulama pada persepsi tiga-tiga -tiga tokoh ni kadang adakah dengan dengan jadi ahli pas maka jadi ulama ataupun dengan setak jadi ahli persatuan ulama jadi ulama Menyertai Dewan Ulama jadi ulama Dilantik oleh kerajaan pada jawatan Ungama tertentu jadi ulama Jadi Pakatan Ulama Kita perlukan penjelasan siapa ulama Dan kemudian apa itu politik ha? Apa itu politik Sehingga orang anggap Janggal ataupun tak janggalnya ulama dan politik ini Saya tak nak terlalu panjang huraiannya tapi tepat kepada isu Saya mulakan dengan menghormati uh, Usia dan uh, Senioriti saya memulakan yang di tengah dahulu uh, Tan Sri Arusani untuk mengupas tentang apa itu ulama, siapa ulama dan apakah itu politik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Bahagia Pak Nasri selaku moderator Bahagia Pak Ibrahim Dan Doktor Dr. Fatul Bahari tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang saya muliakan. Pertama, saya nak minta maaf dulu. Saya bukan ulama. Jadi kalau-kalau ada tersentuh ulama anti jangan marah saya. Bukan dengan sebab dilantik jadi mufti itu ulama. Saya tak pernah sebut. Ya. Begitu juga jadi politik ulama. Gelaran ulama ini sebenarnya diberi oleh orang lain orang lain yang beri gelaran sendiri karena Nabi ada ada apa nama uh, uh, Imam Al Ghazali mengatakan kalau seorang itu menyangka dirinya ulama maka sebenarnya dia jahil man zanna innahu alimun bahwa jahilun orang yang menyangka diri dia atau mengaku diri dia ulama alim sebenarnya dia adalah orang yang jahil kerana kita tak tahu setahu sekat mana ilmu yang mesti ada boleh dipanggil ulama. Tak tahu, tak ada ukuran. Cuma asalnya ulama itu daripada kelima jamak daripada alim. Alim, mana tahu. Tapi kalau ikut ulama dalam bahasa Arab, itu maknanya pakar. Pakar. Lepas itu dia ada ulama otib, ada ulama macam-macam. Bahasa -macam. kata ulama pakar. Jadi mungkin dalam agama juga mungkin cuma ada yang maksudnya fakah bagian agama. Kalau dalam Islam pula dia ada terbagi pula kepada macam-macam. Dia ulama apa? Kalau ulama PK dipanggil al-faqih. Ya? Nah. Kalau dia cuma ulama tafsir dipanggil mufassir. Ya? Kalau ilmu kalam, ilmu kalam itu dipanggil dia panggil, dia panggil al-alim billah atau al-arif billah. Tuan Mekalam ha. Jadi macam-macam bahagian ulama Mana ulama itu ialah orang yang berpengetahuan tinggi Mengenai bidang-bidangnya Tapi dalam masyarakat Islam sekarang ini Bukan saja di Malaysia Bahkan di seluruh dunia Bila disebut ulama Maka ditumpukan orang itu ialah Alim dalam bahagian agama Itu yang dimaksudkan Ulama alim dalam bahagian agama kerana dia tak panggil dia kata ulama, doktor, ulama itu ni. Bila disebut ulama, khususnya di Malaysia dan Indonesia, ulama itu ialah ulama agama. Alim dalam bidang-bidang bahagian berken ulama. Tapi pun tidak dibahagikan bidang mana. Apakah ia bidang PK ataukah ia bidang tauhid, ataukah ia bidang tasawuf? Mana bidang dia tak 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 ditentukan semuanya dipanggil ulama. Jadi dalam hal ini, ulama itu secara umumnya telah disebutkan dalam hadis Nabi, dia kata warasatul ambiyah. Maknanya ulama itu mewarisi tugas para Nabi. Itu mewarisi tugas para Nabi. Karena Tuhan pun mengatakan dalam Al-Quran, dalam Al-Quran dia kata, ثُمَّ أَوْرَسْنَا الْكِتَابَ الَّذِي نَصْطَفَيْنَا min ibadina Ya, kemudian kami wariskan Al-Quran itu kepada hamba kami yang terpilih. Tapi hamba yang terpilih itu terbagi pula kepada tiga bahagian. Faminhum jai, apa famin faminhum zalim wal linafsih. Faminhum muqtasid. Faminhum sabiq bil khairat باذن الله. Dalika wal fadlul kabir. Ayat panjang yang bala dia auhayna ilaika minal kitab wal haq musaddiqan lima bayna yadaihi inna Allah bi'an bari la khabirun basir summa kizam Bahawa kami telah menurunkan wahyu kepada engkau Muhammad dalam bentuk kitab dan Al-Quran ya, Iaitu satu kebenaran diturunkan kepada engkau Kemudian setelah diwariskan Al-Quran itu kepada hamba-hamba kami yang terpilih yaitu umat Islam seluruhnya tapi tentunya tidak semua orang Islam itu tadi akan menjadi pakar dalam bahagian kuih nah, benar. Karena kita terpaksa berbahagi, apa nama, membahagi tugas dalam hidup kita ni. Membagi tugas. Mesti ada pakar dalam bidang apa nama, ke -pa, pertanian, pakar dalam bidang perubatan, pakar dalam bidang pembangunan, pakar dalam bidang itu. Jadi ada sekumpulan yang jadi pakar dalam bahagian, bahagian agama. Dan tiap-tiap itu tadi pakar tadi dalam bidangnya itu sendiri. Dalam bidang itu sendiri. Kalau pakar perubatan, dia akan hanya bercakap, bincang berkenaan perubatan. Kalau dia bidang apa pembangunan, ada pembangunan. Ulama ini bidangnya bagian tugas hukum. Jadi dia boleh mencakup pada semua. Semua, tapi dia bukan pakar pertanian, tapi dia boleh sampai kepada pakar bangunan sihati. Dia tahu hukum dalam pertanian yang muamalat dalam pertanian macam mana itu itu bahagian yang dia kena tahu kalau dalam bahagian apa nama kita kata perubatan dia tahu hukum dalam bahagian perubatan bagaimana untuk apa nama mengubati seorang umpamanya apa hukumnya lelaki mengubat Ah itu dia punya bidang bidang yang diletakkan kepada dia dan ubat yang macam mana boleh dipakai itu bidang dalam bidang ulama tadi kataan uh, politik buat Tansi menangkan Haa. kita kalau dalam bidang politik dia boleh masuk, dia boleh masuk menjadi ahli politik kalau dia seorang yang pakar dalam politik atau dia buat kuliah politik. Jadi kalau dia masuk dalam bab politik tugasnya ialah menasihati dalam bentuk-bentuk yang betul dalam bahagian pakar bab politik. Bukan tujuan dalam bab politik tadi kita mencari kedudukan yang sehingga kita melanggar hukum. Itu tak boleh. Sama juga dalam bahagian lain mana pun kita masuk tak boleh kita melanggar hukum. Dia boleh berpolitik tapi politiknya mesti landaskan kepada hukum macam salahnya. Dia dalam bentuk dia terlebih lebih bentuk lagi kepada dakwah, menasihati, membetulkan. Itu dalam bentuk berpolitik dalam siasat. Dia membetulkan siasat sendiri. Jadi kalau dia sebagai ahli politik dia berjuang untuk membetulkan siasat apa negara itu tak ada, ada masalah. Tak ada masalah. Nah, itu boleh. Jadi, tak, tak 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 tak, pernah ada larangan seorang ulama daripada mencuri dalam parti politik atau berpolitik. Bahkan politik itu sendiri kalau di segi makna politik itu sendiri pun dia terlalu luas. Dalam rumah tangga pun ada politik. Kan? Dalam rumah tangga ada politik. Dalam sekolah ada politik, semuanya ada politik. Masih, Jadi, tidak nah, ada salah dalam bentuk itu. Masih, uh, Tansri. Kita pergi kepada uh, Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man, karena tadi Tuan Tan Sri telah memberikan pandangannya siapa ulama dan supaya mana. Sekarang dalam PAS kita ada Dewan Ulama PAS dan kebanyakan ramai yang muda dan yang tua ramai dianggap sebagai ulama PAS. Siapakah ulama dalam disudut pandang PAS ni? Dan apakah pula politik kaitan ulama dan politik di dalam PAS? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ah, wabarakatuh. Saya bersama Tansri dan Saudara Fatul Bari. Tuan-tuan sekalian, pertamanya tanyalah kepada penganjur yang memilih tajuk ni Saya fikir pemilihan tajuk ini ialah sesuatu perkara yang penting untuk kita selesai ee, isu ni apa yang ditimbulkan oleh Mursyid uh, Mursi tadi ialah soal takrifan tentang ulama. Ya, sebagaimana disebut oleh bahawa ulama pada asas ah, pada maknanya ialah ya, orang yang ahli dalam bidangnya. Ya, tetapi uh, dari sudut istilah ya, penggunaan ulama uh, dikaitkan dengan dengan sifat takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala hingga melahirkan rasa gerun dan takut. Hingga Allah sebut innama yakhsyallaha amin ibadihi al ulama dikaitkan ulama itu di antara sifat yang mesti ada pada ulama itu ialah dia dia, dia gerun dan ditakut pada Allah Subhanahu wa taala dengan kata lain bahawa bila uh, ulama tadi memimpin dirinya masyarakatnya ke arah untuk tunduk dan mengabdikan diri pada Allah hingga Allah Subhanahu wa taala mengangkat manusia dengan dua darjat ya fa'innallahu allazina amanu minkum wallazina ootum a'madajat Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajat orang beriman yang pertama kerana imannya, yang kedua diangkat kerana ilmunya. Maka tahap mengangkat manusia dengan ilmu itu tentulah ada amanah. Amanah dalam konteks ilmu tadi hingga Nabi yang sebut dalam sebuah hadis, "Tana sahu fil aini wa la ba'dukum ba'dha." Fa fil aini ashaddu min qiyalatan fil ma. Berlaku amanahlah kamu dengan ilmu. Jadi dalam konteks ulama ada tanggungjawab. Amanah besar ulama ialah amanah pada ilmu yang dia ada. jangan khianat kata Rasulullah. Kerana orang yang khianat dalam ilmu lebih teruk daripada khianat dalam harta. Khianat dalam harta mungkin 2 bilion, 3 bilion. Tapi khianat dalam ilmu dia akan menyebabkan generasi akan punah. Masyarakat akan punah. Dalam konteks PAS, kita meletakkan ulama dalam dua dua situasi. Yang pertama, dalam kepimpinan PAS, kita ada Malaysia Syurah. Macura ini ialah di kalangan para alim ulama yang duduk memandu parti supaya tidak bercanggah dengan syarak. Apa-apa keputusan yang nak dibuat oleh parti mesti dipandu oleh majlis syura. Bahkan calon yang nak dipilih dalam tanding pun mesti diluluskan oleh majlis syura. Sekiranya majlis syura tak lulus, calon tersebut tidak akan dipilih sebagai calon. Yang kedua, kita ada dewan ulama menghimpunkan tenaga-tenaga bidang-bidang kepakaran agama duduk di dalam supaya menjelaskan isu-isu yang berbangkit supaya tidak bercanggah dengan pelisara dengan kata yang bawa PAS ni dipandu oleh majlis syura supaya dasar yang dibawa itu tidak bercanggah dengan syarak di waktu yang sama kita ada dewan dan ulama yang membantu mengangkat darjah ulama duduk dalam dalam uh, parti kita sehingga dalam satu-satunya parti di Malaysia yang ada dewan ulama PAS lah. Ya. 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 Tetapi bukanlah makna kalau yang lain nak jadi ulama pun ya, ya tak boleh. Ya. Jadi Allah malam. Tapi saya fikir itu sebagai intro kepada perbincangan kita. Masalah. terima kasih. Kita pergi kepada Al Fadil Ustaz Fathul Bari dan Insya Allah akan bergerak Doktor Fathul Bari lah. Insya Allah. Ah, terdekat. Terkenal sebagai ulama muda amno. Ya. Ya. Jadi juga perkataan ulama kan. Jadi apakah ulama kita pada pandangan ataupun pada pandangan AMNO? Apa itu ulama dan apa peranan ulama dalam politik AMNO? Bismillah salatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Terima kasih uh, doktor ataupun profesor Maria tuan moderator sini kami lah. Tan Sri Datuk sidang hadirin, tuan-tuan, puan-puan, tuan -tuan, sahabat-sahabat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian. Apabila kita berbincang tentang pengertian ulama dan juga politik, saya suka pergi kepada satu persatu. Pertama sekali, kita menyebut perkataan ulama sudah semestinya kita mengetahui bahawasanya perkataan ulama itu berasal daripada ilmu. Daripada ilmu. Al-Syeikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah seorang tokoh ulama di Timur Tengah yang telah meninggal dunia memberikan satu ta'rifan ilmu yang saya rasa mempunyai hubungan rapat dengan pengertian ulama yang akan kita bahaskan. Kata beliau yang diertikan dengan ilmu idraku syai huwa alaih idrakan jazima iaitu mengetahui tentang sesuatu perkara sesuai dengan hakikatnya dengan pengetahuan yang bersifat pasti. Mengetahui sesuatu perkara sesuai dengan hakikat perkara tersebut dengan pengetahuan yang pasti. Adapun bila kita berbahas tentang pengertian ulama, saya suka sambung hadis yang dibacakan oleh uh, Tan Sri sebentar tadi yang diriwayatkan oleh Abu Daud, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan hadis yang panjang, "Al ulama warathatul anbiya." Sesungguhnya ulama itu pewaris para nabi. Sambungannya, "Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa warathul ilm." Sesungguhnya para nabi itu mereka tidak mewariskan dinar dan juga dirham. Sebaliknya para nabi itu mereka mewariskan ilmu. Maka ciri-ciri ulama di sini kita boleh kaitkan dengan sesuatu yang sesuai dengan petunjuk yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sama ataupun tidak dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesuai apa tidak dengan metodologi yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesuai apa tidak dengan hakikat perkara tersebut bila kita membahaskan contoh tentang sesuatu isu Tentang salat contohnya Sesuai apa tidak dengan hakikat salat Dan apakah yang dibawa olehnya merupakan satu perkataan-perkataan yang bersifat pasti Pasti bukan kita katakan pasti akan kebenarannya Tetapi pasti akan keabsahannya, ketepatan maklumat yang disampaikan olehnya Saya rasakan ini merupakan pengertian ulama yang kita kaitkan langsung dengan ilmu yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan metodologi Ahlussunnah wal Jamaah Adapun yang diberikan oleh panel-panel sebelum ini, saya rasa itu merupakan ciri-ciri para ulama, sifat-sifat para ulama seperti takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, seperti para ulama ini mereka orang yang berlapang dada, seperti para ulama ini mereka orang yang berakhlak dan sebagainya. Kemudian kita menyentuh perkataan politik. Satu tarifan yang yang disebut oleh uh, si ingat saya mungkin kalau salah boleh diperbetulkan uh, Dr Khalid Al Ambari Beliau menyebut tentang pengertian siyasah politik itu sendiri kata beliau tadbiru syai wal qiyamu alaihi bima yuslihu yaitu mentadbir sesuatu mentadbir sesuatu dan menguruskan sesuatu dengan cara yang terbaik mentadbir atau mengurus sesuatu dengan cara yang terbaik maka kalau kita kaitkan antara ulama dan politik maka di sana ada ruang-ruang yang boleh dihubungkan dan di sana juga ada perkara-perkara yang tidak sewajarnya didekati uh, oleh para ulama itu sendiri. Jadi saya rasakan itu sebagai permulaan pentarifan antara ulama dan juga politik wallahu a'lam. Terima kasih kepada semua panel. Sekarang kita telah dengar tentang pandangan uh, semua panel kita tentang apa itu ulama pada persepsi mereka.